Okey, hari ni kita nak cuci basikal. It's gone. Kita cuci basikal hari ni. Hari tu pun kita dah turun, lepas tu kotor. Busy sangat, tak dapat nak maintaining kan. So hari ni kita maintaining dia sikit-sikit lah. Sekarang kita dah tembak air, kita nak berus dia pula. Okay guys, yang belah sini kita gunakan gais. Cuci basikal pun dah siap. So kita tengok hasil dia. Okay guys, please like, subscribe and share guys. Terima kasih.